Pada era globalisasi ini, ucapan benci di media sosial telah menjadi salah satu masalah terbesar. Platform-platform media sosial seperti Facebook, Instagram, TikTok, Twitter dan pelbagai yang dirancang untuk memudahkan komunikasi dan pertukaran informasi antara individu di seluruh dunia, kini menjadi sarana bagi sekelompok orang untuk menyebarkan pesanan kebencian. Ucapan benci ini boleh berbentuk diskriminasi kaum, agama, jantina, orientasi seksual atau serangan peribadi yang tidak berdasar kepada individu yang tertentu. Kehadiran tanpa nama di sosial media memberikan ruang bagi pelaku untuk menyebarkan ucapan benci tanpa harus menghadapi kesan langsung. Serangan-serangan ini dapat memicu polarisasi, meningkatkan ketegangan antara kelompok dan memprovokasi kekerasan di dunia. Oleh kerana itu, mengatasi masalah ucapan benci di media sosial membutuhkan upaya kolektif bagi berbagai pihak, termasuk pengembang platform, pengguna dan lembaga pemerintah untuk mengadakan lingkungan digital yang lebih aman dan inklusif bagi semua pengguna di seluruh dunia. Terima kasih. Sekarang, saya akan membincangkan faktor-faktor yang menyumbang kepada ucapan benci atas media sosial. Salah satu faktor yang menyumbang kepada ucapan benci atas media sosial ialah keinginan untuk mendapat perhatian, terutamanya dalam arena politik. Ahli politik sering menggunakan ucapan benci atas media sosial sebagai strategi untuk menarik perhatian, terutamanya semasa tempoh pilihan raya. Contohnya, mereka akan membuat kenyataan yang rasis secara terbuka dengan tujuan untuk mencipta kontroversi dan mendapatkan liputan media. Hal ini demikian kerana ucapan yang kasar dan provokatif sering menjadi tajuk utama dalam berita. Ini dapat menarik perhatian orang ramai dan menyebabkan nama ahli politik tersebut menjadi lebih dikenali oleh orang ramai. Dalam usaha untuk mendapat perhatian pengundi, kebanyakan ahli politik tidak mengambil berat tentang kesan negatif yang mungkin ditimbulkan oleh ucapan mereka terhadap masyarakat dan persekitaran politik secara keseluruhan. Selain itu, anonim dalam sistem media sosial juga menjadi faktor yang menyumbang kepada ucapan benci atas media sosial. Kelemahan dalam proses pengesahan identiti pengguna memudahkan penciptaan akaun palsu anonim yang diberikan oleh platform-platform digital membolehkan individu untuk meluahkan pendapat mereka tanpa berasa takut dan mereka tidak perlu bertanggungjawab atas kenyataan mereka. Sebagai contoh, seseorang boleh mencipta akaun palsu untuk menyebarkan fitnah atau kebencian terhadap seseorang individu tanpa mendedahkan identiti sebenar mereka. Ini membuka pintu kepada penyebaran konten yang mengandungi kebencian dengan lebih mudah dan meluas. Faktor ketiga adalah ketidaktahuan tentang dampak negatif. Banyak individu mungkin tidak sepenuhnya memahami kesan negatif dari ujaran kebencian yang mereka sebarkan, sama ada secara emosi, psikologi atau fizikal, terhadap individu atau kumpulan yang menjadi sasaran. Ini menunjukkan perlunya pendidikan dan inisiatif peningkatan kesedaran untuk membantu individu memahami akibat tindakan mereka di media sosial. Faktor yang akhir adalah pentingnya langkah proaktif. Mengatasi masalah ujaran kebencian memerlukan langkah-langkah proaktif seperti meningkatkan kesedaran, melaksanakan dasar-dasar yang lebih ketat dan mendidik pengguna media sosial tentang akibat perilaku mereka dalam talian. Usaha-usaha ini penting dalam memerangi penyebaran ujaran kebencian dan memupuk persekitaran dalam talian yang lebih positif dan inklusif. Terima kasih. Bab 2. Analisis komen netizen mengenai ucapan benci. Cara-cara mengenal komen netizen. Langkah pertama, memantau platform-platform media sosial atau forum diskusi tempat ucapan benci diunggah
atau dibagikan. Platform yang dimonitor termasuk Twitter, Facebook, Reddit dan platform sejenis. Memantau aktiviti di platform-platform ini untuk mendapatkan pemahaman yang lebih baik tentang respons netizen terhadap ucapan tersebut. Bagaimana untuk mengenal pasti sentimen? Langkah kedua, mengenal pasti sentimen dalam komen netizen. Penting untuk memahami apakah mayoritas komen menunjukkan sokongan, penolakan, atau netral terhadap ucapan benci. Analisis sentimen dilakukan dengan memperhatikan perkataan kunci, emoji, dan konteks kalimat dalam komen. Contohnya, kecewa, wajah kecewa. Saya merasa kecewa melihat ucapan seperti itu di media sosial. Tujuan adalah untuk mendapatkan pemahaman yang lebih dalam tentang respon netizen terhadap ucapan benci tersebut. Kenal pasti dan analisis komen netizen. Langkah ketiga, kenal pasti kumpulan sokongan yang terlibat dalam komen netizen. Kumpulan ini mungkin termasuk kelompok politik, aktivis, atau kelompok kepentingan lain. Pengetahuan tentang kumpulan-kumpulan ini bantu memahami dinamika yang lebih dalam di sebalik komen-komen netizen. Langkah terakhir, melakukan analisis kualitatif terhadap beberapa komen. Analisis ini bertujuan untuk mencari tahu alasan di sebalik pendapat netizen, termasuk nilai-nilai pribadi, pengalaman, atau faktor lain yang mendasarinya. Tujuannya adalah untuk memperoleh pemahaman yang lebih mendalam tentang berbagai perspektif yang muncul dalam komen netizen. Di samping itu, saya akan membincangkan tentang ujaran kebencian dari pandangan rukun negara dan pendidikan negara. Di dalam rukun negara, ada menyatakan bahawa saling membenci sangatlah wajar untuk tidak dilakukan di kalangan masyarakat. Terdapat 5 prinsip di dalam rukun negara dan prinsip kelima adalah kesopanan dan kesusilaan. Prinsip ini bermaksud rakyat Malaysia haruslah bertolak ansur, bersimpati dan berkelakuan baik. Hal ini demikian kerana rakyat yang menjaga hati sesama sendiri dan bersopan santun dapat melahirkan masyarakat yang bersatu padu. Rakyat yang tidak mengikuti prinsip rukun negara tersebut boleh menimbulkan pergaduhan dalam masyarakat. Mereka boleh menggunakan media sosial sebagai alat untuk mengutuk individu atau kumpulan berdasarkan faktor seperti bangsa, agama dan etnik. Justru, rakyat Malaysia hendaklah bertanggungjawab menggunakan media sosial dengan cara yang sopan dan berhemah. Terima kasih. Dari segi pendidikan negara pula, pendidikan negara mementingkan kesihatan emosi untuk membantas perasaan saling benci membenci satu sama lain di dalam masyarakat kita. Persekitaran dan tingkah laku yang baik dapat dipupuk dengan adanya kesihatan emosi yang baik. Perasaan yang tenang, memiliki perasaan kasih sayang kepada semua makhluk, dan sentiasa bersikap matang sudah pasti dapat membasmi perasaan benci yang mungkin wujud. Aspek kesihatan emosi juga diutamakan dalam pendidikan negara kerana rakyat yang bersikap angkuh dan enggan menolong satu sama lain dapat melahirkan masyarakat yang negatif yang membawa kepada isu ucapan kebencian yang beruar-uar di media sosial. Kesihatan emosi yang stabil boleh menukar komen-komen negatif ini yang menyentuh isu-isu sensitif yang dapat memecah belahkan kaum kepada komen-komen positif yang membawa seluruh pelosok masyarakat bersatu padu. Bak kata pepatah, bersatu kita teguh, bercerai kita roboh. Sudah pasti kesihatan emosi yang baik yang diterapkan oleh pendidikan negara dapat memupuk masyarakat yang harmoni dan menolak perasaan benci. Kesimpulan, pada mulanya media sosial memudahkan komunikasi antara individu di seluruh dunia, tapi kini ialah menjadi sarang penyebaran ucapan benci. Faktor ucapan kebencian termasuklah 1. Keinginan untuk mendapat perhatian. 2.
bersembunyi di sebalik nama samaran. Dan 3. Tidak peka dengan impak negatif. Ianya penting untuk mengenal pasti platform, sentimen dan kumpulan kluster yang berbeza dengan mengambil kira kata kunci, emoji dan konteks tertentu di dalam proses analisis komen-komen netizen. Ucapan kebencian adalah bertentangan dengan prinsip kelima rukun negara, kesopanan dan kesusilaan. Dan dari perspektif pendidikan negara adalah penting untuk memastikan kesejahteraan mental penduduk dari isu tersebut. Oleh itu, adalah amat penting untuk negara kita menangani masalah ucapan kebencian di media sosial, supaya pengalaman dalam talian menjadi lebih inklusif dan komunal.